Bodoh, semua lagi sana. Sini lah. Semua pergi sana gila. Aku duduk sini tadi, nak. Ada satu tu, 4-0. Sekejap. Headshot babi. Babi aku tadi. Siapa lagi aku? Aku nak tengok dia. Rock and load. Kateng. Wah, aku. Kakak. Ini kau ngaji di kuku. Gini balik. Datang kau. Mission accomplished. Kan dia ni kau ke apa? Abang bully. Jangan pakai sticky bro mah. Bully sangat. Bully sangat. Alah, sorry ya. Kebeli bodoh. Jom lah, kebeli. Atas. Aku makan ini. Alamak. Ramai, depri. Bagi je, bagi menang. Palu. Main dulu ni. Tak apa hal yang tak main dulu ni. Dapat tu, dia main benda ni. Ayam. Okay ya. FK. Yeah. Yeah. Online nama dulu ya. Pakai pistol. Mission accomplished. Bagi sim. Bagi sim tak. Come on.
Eh, kita panggil. Entah ni kat depan kakak. Kakak, kakak. Tak payah. Mana dapat? Kakak. Kakak lagi ni balik. Apa? SV dulu tadi. Kokok. Hei, bom mem dia ni. Heng, heng. Abli lah kat Ji. The instant tu bukan arah. Maai. Top dia. Fui, frozen roll. Itu dia bilu boy tu mas. Oh? Itu bilu. Oh iya. Nah ini ada boy tu tinggi. Guys, lambat kan Eli. Dia kecil. Ni yang kami ibu tadi. Jangan boleh terlepas ke situ. Massive kill. Black shot. Mana ni? Sini je tak nampak pun nama dia. Ada nama gitu. Eh, ada juga orang mah. Kau. Bubas tak? Kejap babi. Aku bubas tak? Kau mati terangkan kalau kau mati. Tak, serius. A bomb has been planted. Dah tadi bukan main sapu. Ring. Siapa yang bully sekarang bodoh? Bila satu. Bodoh. Dia bully je. Bully apa? Aku seorang main. Oh, MDR mahal. ABBT Zeta ke. MDR ni memang ada. Dia tak pakai. Diam gila. Diam gila. Bukan air lah. Yelah. Bisa member tak dengar. Dia push, lepas tu main benda tu kalau sambil. Oh ya. Go. Dah pakai lagi. Gatel. Mission accomplished. Jom. Intan main intan. Okay. Siapa yang mesti pakai tu? I dah tukar eh, Meli. Meli apa? Kamu apa gini? Meli. I dah tukar, Meli. Asal you tengok je? Why? Oh my god. Dia tengok sahaja lepas tu dia lari. Nice. Dia pakai speci dia lari. Macam dia tembak. Wuri.
Mission failed. Yo, don't see this guy. Ooh. Take no prisoners. Papi, la. Oh, my man. Vale. Oi, sou você? My friend. Hello, my friend. Aí, ali. This big kid. Dang. Hola. Kau muka ada sah. Tak guna sah ni. Adik tu belakang muka belakang tu. Tak tahu dia pakai apa. Bodoh gemuk. Apa? Saja. Tukar. Tak ada, ada tak ada. Dia kena pakai shotgun. Tak ada lah, shotgun sampah pun orang pakai. Tak sampah pakai shotgun. Dulu kau pakai tak? Dulu. Ramang kegemilangan Rosmah pakai shotgun tau. Kau dah lupa asal usul kau. Aku pun dah shotgun. Kalau lupa lah saya usul kau. Kau bina shotgun. Kau memang jantan tak guna. A bomb has been planted. Mission accomplished. Tunggu, dah kepala. Duduk kepala, duduk kepala. Apa lah, papi je lah apa. Sial lah. Jangan kau kuku tu. Rakit. Apa, tak nak kuku. Abi main. Tahan, serius. Ayelah. Kalah lah ni, lambat. Tengok. Eh, Syaf nak jual dia. Apa? Syafiq. Syafiq mana pula? Syafiq Rahim. Ha? Syafiq Rahim. Lah, dia dah jadi T. Headshot. Pasal siapa ke? It's Rahim lah. Dalam A, dalam A, dalam A. Bodoh betul, bagang. Kakak. Cuma dia. B-I-N-G-O, B-I-N-G-O. Mana TNT ya? Ada TNT ya? TNT. Miau. Mission failed. Bodoh pakai Nina dengan Puji tak boleh main. Ultra kill.
A bomb has been planted. Make it on play, eh? Sean Lion of Mars. Make it on play. Sean Lily and Lion of Mars. They should be armed. Mati bro mah. Eh, ti. Kat depan A, depan D. Eh, ramai. Sebelah dia babi. Shot. Power bodoh yang serve, memang yang serve ada. Butuh. Aku ilah dia nampak apa bangang. Kalau benda, aku tak ada fish kit. Nampak you. Dia belanja lah aku. Kau belanja lah aku. Kau ada fish kit kan, point tu. Tak boleh. Belanja lah. Bapak akan keluang je. Kau kata. Nanti aku bait, nak sepuluh. Betul lah, aku sepuluh kan. Betul. Betul lah, apa tu sepuluh. Apa? Tu, kau nak apa? Aku nak kick tu lah apa. Aku bukan kaki tu kaki. Kaki kaki kaki. Kaki apa balang? Kaki apa ni? Dia dia plot. Patu? Itu mana bagai? Tahu tak? Medkit. Pikit. Tak aku nak tu yang tambah tu. Apa tu? Yang item tambah barang tu making a stick tu. Patu? Patu aku belilah. Pisik dengan Maxi biasa. BP? Haa. Pada? Aku main lah! Haa! Pada? Haa, gemuk ni. Patut dia sapu lah. Dia buat kerja. Aku pakai Aiden kau mah, tak pernah mati ke. Tak pernah mati. Aku ape, dengan... Apek jangan gonok lah. Aku dengan Apek carry tau, main Aiden kau. Ini duduk pakai ID. Apa? Ni kau main ID aku. Sekejap lagi. Aku kurang kurang pun 30-40 kill. Apek pun 30. Kau minum ke rumah? Kill aku betul lah bodoh. Tanya Apek semalam. Semalam Apek tu carry 30. Aku 2 kill. Mana bodoh? House. House kau. Boleh. Kit. Wah, spam. Tiga tempat boleh bodoh. Remus dah sisi. Di sebelah dia tak tengok. Di sebelah lah tengok. Aku saja dia kan. Sekejap aku bagi tahu dia. Bodoh lah. Koko. Dia tu mana? Pasti gila. PC sebelah ni ya. Dia kat PC sebelah. Ayo. Dia tengok kau. Ha. Mission accomplished. Aku tahu dia dekat tengah ni kan. Mid. Tu aku main dunia. Bahaya, apa baju. Aku lari dulu. Bahaya apa baju.
ammo kan aku? Haa, kena ammo. Waduh! Mana dia? Kat tank, kat tank. Ramai, ramai kat tank. Mana dia? Mana pet? Mana pet? Duh, dah mati. Ah, mati! Aku tak bagi tahu kau. Budak dia dekat A, dekat A, dekat bom A. Bom A, bom A, bom A. Dalam bom A, dalam bom A. Bang kau, depan kau. Bodoh, lu namai dalam tu. Dalam ni lah. Eh, meta dia berapa lagi? 300 hari? Dia dapat setahun lah. Team victorious.